عمك اللهم لك سمته وعلى عبدك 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 Kalau nak biar doa sepaik sepaik lepas ni amin. Kalau minum ni oh lega apa banyak macam tu. Kalau ayam lah hey. Kalau ayam makan dulu keliau amilah keliau ayam lah lupin lupin lepas ni tok tak mahu bagi dah buka botol sekali kurma tak sedap bukan isu tayuk. Butuh dia kan ni. Pipin, kain kami. Tak, dia pun. Ui, sedapnya. Butuh pak anak apa ni, Ros? Ambil ayam, ayam adik buat apa? Nak kena lah kau sini. Apa tak? Kalau ni tindak luak. Haa, Nami, kau minta maaf, ha? Kau dah nak minta ni, kau tak minta dah. Haa, makan ayam adik luak. Tahu, tak apa. Ajam pada lain. Haa, oh, tu. Kenyang lah. Lepas kenyang nak buat apa pula lepas ni? Oh, kalau ni macam nama ayam lah. Haa, ini kaya terawih. Memang terawih lah. Pampu yang bakal orang nak main macam aku nak main aku. Tak boleh. Aku lebih mayang. Mayang tu lelok juga. Jangan dia apa? Mayang? Tak mahu ambil mayang. Ubat. Budak-budak. Nak aku makik. Ni. Saipuk sama dua ni. Apa ni nak jadi apa ni? Tok tak larang nak pesan dah. Tidur lagi. Tu buat apalah tidur petang-petang ni. Makruh ni. Tengok ni, Rus. Siham. Ni. Tak buat apa-apa. Biar dia. Tak boleh lah makroh. Ya, rugi. Bosa dia. Ya,